Kami, kumpulan PTI Innovare dari Maahad Tahfiz Negeri Pahang. Jadi, untuk mengenali masalah-masalah tersebut, marilah menonton video klip yang disediakan oleh kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nak asal kan? Kau ada salah ke? Beg berangat. Sikit mana tu? Biasa lah tu. Boleh Syed, so ambil sekejap buku aku bawah meja kau tu. Mana? Yang ni ke? Bukan tu, satu lagi. Yang ni? Bukan. Tu yang mana? Susah lah meja ni. Dah lah, tadi lah tak nampak. Kan bagus kau boleh buka. Senang sikit nampak. Kau buat apa ni? Sorry, tak sengaja. Boleh eh? Sesetengah penelitian kami menunjukkan bahawa pelajar kurang berinteraksi dengan inisiatif-inisiatif berkaitan bahan terbakar. Hal ini menyumbang kepada pembaziran kertas dan plastik, terutamanya di kawasan sekolah. Keadaan ini diperparah oleh sumbangan pelajar menggunakan modul dan buku sebagai bahan utama pembelajaran. Sampah plastik dan kertas yang tidak diurus dengan baik mampu merosakkan persekitaran sekolah dengan serius. Hal ini memberi kesan negatif kepada tanaman, haiwan, bahkan diri kita sendiri. Dari masalah-masalah berikut, darilah produk kami, iaitu retail is stable atau dikenali secara ringkasnya sebagai RET. Dengan produk baru, pelajar akan dapat belajar dengan lebih selesa dan dapat mengurangkan sampah. Kerana produk kami hanya terbuat daripada bahan-bahan kita sendiri. Produk kami juga memiliki SDG, iaitu matlamat pembangunan kampung. Seperti SDG 4, pendidikan berkualiti. SDG 9, industri, inovasi dan infrastruktur. Dan yang terakhir, SDG 12, keluaran dan penggunaan yang bertanggungjawab. Produk kami menggunakan barang-barang kita semula seperti cardboard, botol air plastik, surat khabar atau kertas, beg plastik dan paip PVC. Selain itu, produk kami juga memerlukan beberapa barang yang dijual di kedai seperti glue gun, set screw, spray paint, batang aiskrim, door hinge, dowel kayu dan batang kayu. Dan kos anggaran terakhirnya adalah RM64.56. Itu sahaja daripada kami. Terima kasih.